idea untuk mengadakan pameran ini adalah kita perolehi semenjak tahun lepas lagi, di mana kita memikirkan pada tahun ini bagaimana kita boleh membawa satu kelainan di dalam memaparkan atau mempamerkan bahan-bahan berkaitan dengan kemerdekaan negara. Jadi Arkiv Negara setelah sekian lama mengadakan pameran sempena sambutan kemerdekaan dan sebagainya, kita mempamerkan salinan warkah-warkah pengisytiharan kemerdekaan ini. Jadi apabila masuk ke tahun 2014, kita memikirkan bagaimana boleh kita membawa satu kelainan dalam bentuk persembahan kepada pameran-pameran tersebut. Jadi hasil daripada idea ini, saya telah memanggil pegawai-pegawai yang terlibat dan kita duduk dan berbincang bagaimana kita hendak mempamerkan pameran ini. Dan selain daripada perkara yang biasa kita bawa, kita juga ingin membawa satu kelainan dalam aspek bukan hanya kita mempamerkan bahan-bahan berkaitan dengan Malaysia saja. Jadi kita mahu bahawa sekurang-kurangnya kita boleh juga membawa contoh-contoh daripada luar negara untuk dipersembahkan kepada rakyat Malaysia keseluruhannya. Dan kita mahu mereka juga dapat melihat sendiri bentuk watikah pemasyuran kemerdekaan yang ada di negara-negara lain untuk dibuat pembandingan ataupun dibuat penilaian terhadap apa yang kita ada di sini. Jadi hasil daripada itu, kita telah kemudiannya membincang bagaimana pendekatan yang hendak kita bawa kepada pameran ini. Sebabnya bahan arkiv ini adalah merupakan satu bahan yang asal. Jadi kalau kita menunjuk bahan yang asal saja, maka kita merasakan ia kurang menarik minat orang ramai untuk datang dan melihat sendiri pameran ini. Dan hasil daripada perbincangan itu, kita menyatakan wajarlah kita masukkan elemen kesenian di dalam pameran ini. Hasil daripada itu, kita mahu bahawa selain daripada melihat isi kandungannya sendiri, kita juga dapat melihat hasil kesenian bagaimana kita mempersembahkan bahan-bahan ini. Kita mendapat satu idea di mana kita juga di samping ingin mempamerkan watikah pengisytiharan kemerdekaan dan juga penubuhan Malaysia kepada orang ramai, kita juga akan mempamerkan pemasyuran kemerdekaan daripada beberapa buah negara. Dan setakat ini kita telah memperolehi dan menyediakan sebanyak lebih kurang 11 buah negara, seperti Australia, Sri Lanka, India dan sebagainya. Dan apa yang hendak kita lihat dalam pembandingan ini, apakah persamaan ataupun perbezaan yang terdapat di antara watikah-watikah negara yang ada di dunia ini. Sekurang-kurangnya ia boleh membuka mata dan juga memberi pengajaran dan juga pengetahuan kepada kita tentang watikah-watikah yang ada di negara-negara lain. Sehingga ini kita mencadangkan lebih kurang sebanyak 50 bahan asal yang ada di Arkiv Negara untuk kita kongsikan dengan orang ramai. Kalau kita lihat sebelum ini, jikalau seseorang itu ingin melihat bahan-bahan ini, mereka kena datang ke Arkiv Negara membuat penyelidikan. Jadi barulah mereka dapat melihat bahan-bahan ini.
kita harapkan bahawa orang ramai yang datang di sini mereka mempunyai peluang untuk melihat bahan-bahan asal kepada peristilahan kemerdekaan itu. Amat berterima kasih kepada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan di bawah Sekretariat Tahun Melawat Malaysia 2014 kerana telah memberi peluang kepada kita dan memberi peruntukan kepada kita untuk menjayakan pameran ini sempena Visit Malaysia Year 2014. Kita juga berterima kasih kepada Museum Seni Asia kerana turut serta menjayakan pameran ini dalam aspek bagaimana ianya harus dipersembahkan. Dengan adanya pelibatan daripada Museum Seni Asia, mereka telah memberi sumbangan dalam bagaimana bentuk dan cara yang perlu dan boleh kita hasilkan. Dan saya rasa ini adalah merupakan satu pameran yang amat baik dan sewajarnya lah rakyat Malaysia khususnya mengambil kesempatan untuk datang dan melihat sendiri bahan-bahan ini. My personal interest in history actually attracted me to come to this project, and I had a fellow artist, Sima, and both of us worked on this project together. So we had like many books to read, and videos to watch, and actually drew us closer, to feeling, that feeling of a moment which we never felt. It happened much before we were born. So that gave me that interest to see the whole thing from artistic perspective and not just doing a job. And with the archives support, we started looking at it as though it's just like another art exhibition. Okay. I have 3 posters, art posters, which I designed for this exhibition, and the DG had a very interesting idea, to show that the commonness which the other countries had with the proclamation. So that's how we actually came up with this idea to do posters. And of course the intro started off with the idea that we placed ourselves as the observer, the common observer. And we didn't want to give them too much of details. We wanted to allow them to feel at home. So the writing, me and Sima, when we wrote, we did it so casually, be very careful with words, not using bombastic words, be so casual that everybody feels comfortable to actually go through this exhibition. Personally, I feel I would want the youngsters to come in, for the parents to take them on this little tour, to go back in time to see how our people actually lived, worked, and worked towards independence. To me, it is going back in time, going back to my school days, where I learned history, where history was not just a factual thing for me. History was something so important in my life. Now, after many years, looking at history again and seeing the same intensity which it had for me when I was young, I treated it like an art exhibition, like a very serious art exhibition. I think especially right now, history is very important, especially the subject that is being displayed here today. So when I was asked to join this project, it was very personal to me because it showed a moment and the feeling of that moment, and writing about it also was very an experience for me because I got to feel how the people of that time felt, especially in the moments leading up from 1948 to 1957, the excitement, the anxiety, the joy when they knew that independence is just round the corner, and especially on that night when it was proclaimed,
I could actually live that moment in this experience. It was a very poetic experience because I put myself in the position of the public. I myself didn't know much, first of all, about Akib, and my knowledge of this 1957-1968 was very much textbooks. It's from there that I got my knowledge. So this whole journey in this project gave me an opportunity to start from a very feeling point. I got to see people living out those moments. As an artist, it was about creating pictures and feelings in people's minds. It could be a very dry topic. You can be so far removed from it, and I just put myself as a person coming to the show who has a very impersonal relationship with the photographs that were being displayed and everything that was associated to it. And to me, I felt it was a responsibility to draw the people into the feeling of the subject. Even the photographs, even the posters, what did those people feel at that moment? Or what was the fear? What was the anxiety? What was the joy? And even living a life then in Malaysia, what was it like? So that was my contribution, our contribution to this write-up. Pameran Watikah ni kisah tentang perjuangan kemerdekaan negara kita, iaitu daripada tanah Melayu sehingga jadilah pembentukan Malaysia. Kebanyakannya kita fokus kepada tahun, iaitu daripada tahun 1948 perjuangan mendapatkan kemerdekaan daripada British hinggalah ke 1997, iaitu tahun kita mencapai kemerdekaan tanah Melayu. Dan seterusnya kita sambung sehingga 1963, iaitu kemerdekaan Malaysia, iaitu pergabungan antara Malaysia, tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Dan kebanyakan bahan di sini kita pamerkan campuran antara artifak asli dan replika. Yang kita boleh tengok kebanyakannya adalah yang tidak pernah dipamerkan di mana-mana sebelum ini. Dan ia adalah satu kebanggaan pada kami untuk menyebarluaskan bahan-bahan berkenaan Akib negara dan negara kita amnya kepada rakyat seluruh negara. Okay, pameran ini sebenarnya adalah idea asal daripada staf Akib negara sendiri, khasnya seksyen pameran dan Akib pendidikan yang terdiri daripada beberapa orang pegawai dan staf. So proses-proses penyediaan pameran ini berlangsung agak lama, berbulan-bulan juga mengambil masanya. Dan bulan 11, 24 November telah berlangsungnya acara perasmian pameran tersebut dengan jayanya dan dirasmikan oleh Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Nazri bin Muhammad Sri Abdul Aziz. Setinggi-tinggi penghargaan diucapkan kepada semua yang terlibat dalam menjayakan pameran ini, khasnya kepada pihak Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, pihak Akib Negara, pengurusan tertinggi Akib Negara, khasnya sektor penyelidikan dan pengembangan, dan juga kepada semua staf-staf Akib Negara, khasnya seksyen pameran dan Akib Pendidikan yang bertungkus lumus daripada awal sehingga berlangsungnya pameran ini sehingga tahun ini. Tidak lupa juga kepada pihak Muzium Seni Asia daripada Universiti Malaya yang bekerjasama erat dengan Akib Negara Malaysia dalam menjayakan pameran Watikah ini.